Penyertaan pasukan polis FA PFA dalam Liga Malaysia 2019 dibatalkan berkuat kuasa hari ini. Keputusan dibuat ahli lembaga pengarah Liga Bola Sepak Malaysia MFL secara sebelat suara. Ketua Pegawai Eksekutif MFL Kevin Ramalingam perkara itu diputuskan selepas meneliti dan mendapati PFA tidak mempunyai kewangan mencukupi untuk bersaing pasukan dalam Liga Malaysia musim ini. Keputusan dibuat berdasarkan kedudukan pasukan polis itu dengan memberikan dokumen-dokumen kewangan. Kita terima semuanya, bukan kita tak terima, kita terima, tetapi dalam menganalisa dokumen-dokumen itu kita dapati bahawa kemungkinan pasukan ini tidak akan dapat menjana pendapatan yang cukup untuk meneruskan lagi musim 2019. Ahli lembaga pengarah MFL juga bersetuju untuk melanjutkan tempoh pendaftaran pemain-pemain polis selama 30 hari bermula hari ini bagi memberikan ruang kepada mereka mencari pasukan baru. Selain kes polis, MFL turut mengkaji 6 lagi pasukan yang berdepan masalah tunggakan gaji.